Seterusnya, untuk persembahan kedua, berikan tepukan gemuruh kepada kumpulan The Fame Game dari Fakulti Kejuruteraan Pembuatan dengan tajuk projek penggunaan perkhidmatan fasiliti di FKP yang rendah. The Fame Game masuk gelanggang segak bergaya. Assalamualaikum pembuka bicara. Kami, The Fame Game dari Fakulti Kejuruteraan Pembuatan FKP dengan kekuatan ahli seramai 10 orang akan membentangkan projek KIK kami yang telah dilaksanakan pada tahun ini. Paparan menunjukkan carta organisasi FKP dan kekuatan fakulti. FKP ditubuhkan pada tahun 2001 dan merupakan entiti khusus bagi program kejuruteraan pembuatan dan industri. Seterusnya, di paparan adalah moto, visi dan misi fakulti. Kronologi penubuhan kumpulan KIK The Fame Game bermula dengan pra-pendaftaran, permohonan pelaksanaan projek dan kelulusan dekan. The Fame Game adalah singkatan kepada Keluarga Fakulti Kejuruteraan Pembuatan dengan penggunaan warna merah menyala bang pada logo sebagai warna rasmi fakulti. Memasyarakatkan FKP adalah moto unggul kumpulan kami dengan penerapan etika yang berkonsepkan 3E iaitu efficient, effective, elegant. Ow. Metrik pembahagian tugas menunjukkan pelibatan semua ahli pada fasa 1 dan fasa 2. Seterusnya, mesyuarat kumpulan sehingga 2 Ogos telah dilakukan sebanyak 11 kali dengan mencatat 91% kehadiran. Carta perbuatan projek bermula pada Februari 2022 berdasarkan kitaran PDCA sebagai kaedah penyelesaian masalah. Okay, so apa langkah pertama dalam projek kita ni? Kenal pasti masalah. Kita guna teknik brainstorming untuk kenal pasti masalah yang mungkin wujud di FKP. Sebanyak 12 senarai masalah dari pelbagai aspek pengurusan, operasi serta penyelenggaraan bangunan telah dikenal pasti. Setiap masalah telah dinilai mengikut tahap kritikal dan keupayaan dengan menggunakan kaedah undian. Dengan data analisa matrik, 3 masalah utama dapat dikenal pasti iaitu capaian Wi-Fi yang tidak stabil, penggunaan perkhidmatan fasiliti yang rendah dan kejuruteraan pembuatan yang kurang dikenali. Tapi betul ke masalah ini wujud? Jom kita semak. Capaian Wi-Fi yang tidak stabil. Maklumat daripada survei yang dijalankan oleh Jawatan Kuasa ICT Fakulti membuktikan terdapat aduan daripada staf mengenai gangguan capaian Wi-Fi yang mengganggu proses pengajaran dan pembelajaran secara online.
Bagaimana pula dengan penggunaan perkhidmatan fasiliti yang rendah? Melalui sumber unit kewangan fakulti, kesemua penjanaan diperoleh daripada penggunaan peralatan. Namun, didapati tiada rekod penjanaan pendapatan daripada penggunaan fasiliti ruang di premis FKP. Betul ke kejuruteraan pembuatan ini kurang dikenali? Data yang diperoleh dari bahagian pengurusan akademik UTM menunjukkan tren penurunan kemasukan pelajar ke fakulti dari tahun 2020 hingga ke 2021. Kurang pasti ke? Mestilah. Kami telah menggunakan metrik keutamaan yang merangkumi impak kepada penjanaan pendapatan dengan pemberat paling tinggi diikuti dengan imej fakulti dan kebajikan pelajar. Melalui kaedah ini, jelas bahawa perkhidmatan penggunaan fasiliti yang rendah merupakan masalah yang benar dan wajar untuk diselesaikan. Maka, tajuk projek KIKFKP ialah penggunaan perkhidmatan fasiliti di FKP yang rendah. Okey ke tajuk kita ni? Mestilah, okey. Kenapa? Kerana bertepatan dengan visi, misi dan piagam fakulti. Lagi-lagi? Hubung kait masalah dengan fakulti. Dengan pelanggan. Projek juga bertepatan dengan visi dan misi universiti. Dengan pemegang taruh dalaman. Dengan aspirasi naib chancellor. Dengan aspirasi UTM. Dengan aspirasi dekan. Dengan misi dan visi KPT. Dan yang paling signifikan, bertepatan dengan objektif penjanaan pendapatan UTM. Duit, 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 duit. Jadi berdasarkan justifikasi ini semua, tema projek kami adalah memasyarakatkan FKP dengan matlamat projek seperti yang tertera di layar. Permohonan pelaksanaan projek dan kebenaran pun telah diperolehi. Okey, masalah dah kenal pasti. Lepas tu? Lepas tu kita kaji pula latar belakang masalah. Terminologi tajuk projek didefinisikan seperti di layar. Teknik 5W dan 1H digunakan untuk mendefinisi masalah. What? Kemudahan fasiliti. Di FKP adalah ruang dan peralatan yang boleh disewa. What? Pendapatan sewaan tidak mencapai sasaran, iaitu purata RM833 sebulan. Wow, where? Semua fasiliti yang berada di FKP, sama ada ruang atau peralatan. But why? Terdapat banyak sebab yang menyebabkan penjanaan pendapatan tidak berlaku, seperti di layar. When? Sejak FKP berpindah ke lokasi baru, disusuli pula oleh situasi pandemik COVID-19. But who? Melibatkan semua pemegang taruh. Okay, so how? Bakal pelanggan tiada gambaran jelas dan kurang aktiviti promosi berkaitan fasiliti. Berdasarkan peraturan kewangan dan perkawinan universiti, penjanaan pendapatan boleh dilakukan dengan menyewakan ruang dan peralatan di fakulti. Namun, rekod kewangan fakulti menunjukkan penjanaan pendapatan dari sewaan peralatan tahun 2021 adalah sebanyak RM6,993 sahaja setahun. Serius? Iya, nilai purata RM583 sahaja sebulan. Sikitnya. Tak ada duit masuk dari sewa ruang, okey? FKP mempunyai pelbagai ruang yang baru dan juga kondusif untuk disewakan kepada pihak luar seperti auditorium kebabam kita yang kita sedang gunakan ini. Pastinya sangat menarik sekiranya majlis perkahwinan juga diadakan di dalam auditorium yang sangat selesa ini, kan? Ya, betul. Cuba kita bayangkan sekiranya pengantin menikah di surau yang terletak di sebelah ini dan terus bersanding di sini. Fuh, menarik idea ni. Fikir-fikirkanlah ya. Nanti saya fikirkan. Okey, so apa sasaran kita? Sasaran projek adalah peningkatan penjanaan dari sewaan fasiliti sebanyak RM10,000 setahun dengan purata sebanyak RM833 sebulan, iaitu peningkatan sebanyak 42.9%. Ada justifikasi ke? Ya, ada. Ini bertepatan dengan unjuran dari pekeliling rasmi bendahari UTM. Tengok minit mesyuarat Majlis Akademik Fakulti MAF. Saranan dekan kot.
Okey, nak selesaikan masalah, kena cari punca masalah dulu. Wajib tu Mas Ni. Berdasarkan rajah sebab dan akibat, rajah Ishikawa, kepala ikan Nemo kita dan tulang ikan Nemo kita, ada 8 potensi punca dah dikenal pasti untuk 4 faktor utama. Punca 1, parkir kurang di fasiliti. Keputusan ditolak. Punca 2, penyewa jauh dari fasiliti. Keputusan ditolak. Punca 3, maklumat sewaan fasiliti kepada pelanggan tidak dikemaskini. Keputusan diterima kerana tiada senarai peralatan sewaan di sistem e-tempah. Punca 4, kaki tangan kurang pendedahan terhadap kemudahan fasiliti sewaan. Keputusan diterima kerana tiada panduan untuk staf rujuk bagi sewaan kemudahan. Manakala punca 5, tiada SOP atau prosedur sewaan tidak jelas. Keputusan diterima kerana 80% responden kajian tidak tahu SOP penyewaan kemudahan. Punca 6, tiada kaedah promosi sewaan. Keputusan diterima kerana tiada penjelasan sewaan kemudahan di laman web. Punca 7, tiada hebahan rasmi penjanaan pendapatan universiti. Keputusan ditolak. Punca 8, tiada platform atau sistem disediakan untuk menerangkan fasiliti sedia ada. Keputusan diterima kerana sistem tempahan secara manual. Jadi, analisis masalah bagi punca yang paling mungkin kita kemaskinikan di dalam rajah sebab dan akibat kedua. Lihatlah rajah Ishikawa kami. Okey, barulah kita boleh bagi cadangan untuk selesaikan masalah kita ni. Cadangan pertama, menyediakan maklumat PIC di kalangan ahli jawatankuasa penjanaan pendapatan FKP untuk dihubungi secara terus bagi sebarang kemusykilan. Keputusan diterima. Cadangan kedua, menyediakan senarai lengkap peralatan dengan status dikemaskini. Keputusan diterima. Cadangan ketiga, membuat hebahan email kepada kaki tangan FKP. Keputusan ditolak. Cadangan keempat, membuat hebahan melalui kaedah jeraya wara. Keputusan diterima. Cadangan kelima, mewujudkan tata cara sewaan fasiliti yang lengkap dan terperinci. Keputusan diterima. Cadangan keenam, membuat aktiviti penanda arasan dengan institusi-institusi lain berkenaan dengan prosedur sewaan. Keputusan ditolak. Cadangan ketujuh, mewujudkan pautan platform di laman web rasmi FKP untuk memaksimalkan akses luar. Keputusan diterima. Cadangan ke-8, melantik staf khas untuk promosi di luar UTEM. Keputusan ditolak. Cadangan ke-9, senarai fasiliti dibuat secara virtual reality dan dipautkan di laman web FKP. Keputusan diterima. Dan cadangan yang terakhir, menyediakan chatbox secara live di laman web FKP untuk menjawab pertanyaan berkenaan sewaan fasiliti. Ditolak. Keputusan ditolak. Permohonan cadangan penyelesaian telah pun dibuat dan kelulusan pun dah diberi oleh pihak pengurusan. Sampai gagap dia orang. Banyak cadangan kita ni. Macam mana nak kita nak buat semua ni? Okey, kita kena ada pelan. Pelan tindakan pertama adalah mewujudkan pautan platform di laman sesawang FKP. Penyewa boleh melihat kemudahan yang boleh disewa melalui FKP Virtual Tour dan merasai sendiri pengalaman seperti berada dalam ruang yang sebenar. Wow, pusing-pusing dia. Seterusnya adalah pelan tindakan kedua, iaitu mewujudkan tata cara sewaan fasiliti yang holistik. Tata cara dikongsi dan diterangkan kepada staf dan boleh dirujuk di laman web. Pelan tindakan ketiga, menyediakan maklumat PIC untuk dihubungi secara terus sekiranya terdapat sebarang kemusykilan. Pelan tindakan keempat adalah menyediakan senarai lengkap fasiliti berserta status yang dikemaskini. Senarai status lengkap fasiliti sentiasa dikemaskini di laman web mengikut kategori fasiliti. Pelan tindakan kelima adalah menyediakan informasi peralatan secara virtual 360 dan dipautkan ke laman web rasmi FKP supaya bakal pelanggan jelas dengan peralatan dan ruang yang ada.
Seterusnya adalah pelan tindakan keenam adalah membuat hebahan platform yang telah dibangunkan kepada orang awam. Aplikasi WhatsApp dan Facebook serta laman web fakulti digunakan sebagai platform promosi. Dan terakhir, pelan tindakan ketujuh adalah dengan mewujudkan platform aduan status peralatan atas talian untuk kegunaan penolong jurutera dan PIC ruang. Okey, so apa hasil projek kita ni? Hasil janaan pendapatan selepas projek dijalankan dalam tempoh 3 bulan telah ditingkatkan kepada RM6,434. Kumpulan berjaya meningkatkan hasil sebanyak RM2,145 sebulan, melebihi target sasaran iaitu RM833 sebulan. Projek berjaya melebihi sasaran sebanyak 268%. Apa rasa kita yang komen ni? Platform mantap. Kerjasama. Promosi menyeluruh. Konsep tunai. Weh, tak ada cabaran ke nak menjayakan projek ini? Ada, mana boleh tak ada. Hidup ini memang penuh cabaran. Apatah lagi nak buat projek KIK ni. Ada 4 cabaran utama. Tapi kita ada cara tersendiri untuk mengatasi cabaran tu semua. Elegan kan? So, siap dah ke projek kita ni? Eh, tak. Mestilah belum siap. Kita kena pantau projek kita ni. So, bagi tujuan pemantauan, kami telah merekodkan peningkatan jumlah pelawat di platform berdasarkan statistik mingguan sehingga 26 Julai 2022. Kaji selidik telah juga dijalankan sebanyak 2 kali menunjukkan taburan keberkesanan projek terhadap kesedaran berkenaan keberadaan fasiliti di FKP. Komen-komen membina pun kami dah kumpulkan untuk penambahbaikan platform yang telah kami bangunkan. Bagi tujuan penyeragaman, hebahan rasmi di peringkat fakulti telah dibuat berkenaan platform yang telah dibangunkan. Selain itu, prosedur sewaan fasiliti telah dibangunkan dan telah diwar-warkan kepada seluruh staf fakulti. Langit tidak selalunya cerah ya. Justeru, bagi perkara di luar jangka, ada pelan kontingensi yang dicadangkan jika berlakunya semula pandemik dan jika server tidak berfungsi. Eh, apa faedah kita buat semua ni? Baiklah. Faedah ketara pertama, peningkatan penjanaan kewangan fakulti melalui sewaan fasiliti. Faedah ketara kedua, pemerkasaan pengalaman pengguna. Kita telah mengurangkan sebanyak 2 langkah signifikan bagi proses sewaan. Faedah ketara ketiga, penjimatan masa pelanggan sebanyak 70 minit. Lebih sejam tu macam-macam kita boleh buat. Faedah ketara keempat, penjimatan kos sebanyak 84.7% kerana pembangunan platform adalah menggunakan kepakaran dalaman. Wuh, kita lah tu. Sesungguhnya, pencapaian projek ini diperakui dan dihargai oleh pihak pengurusan tertinggi fakulti. Apakah kesan positif projek ini kepada fakulti? Penjanaan. Visibility. Sewaan sistematik. Pengoptimuman sumber. Peningkatan enrolment. Penyelidikan mapan. Masya Allah, mantap. Terbaik. Banyak juga kesan positif kepada pengguna dan pemegang taruh yang lain. Ahli kumpulan pun dapat manfaat. Banyak aspek kendiri meningkat seperti yang diplot di Raja Sesawang Lelabah ini. Perubahan positif ya amai. Alhamdulillah, semuanya dari Allah. Kesimpulannya, platform Realiti Maya Pandangan 360 bagi fasiliti FKP telah dibangunkan. Lagi-lagi? Capaian maklumat dan pengalaman pengguna dipertingkatkan dan telah diuji dengan jayanya. Akhir kata, kami tidak akan berjaya tanpa sokongan padu dari semua adiwira yang tak didendang ini. Terang cahaya di seri menanti sambil berkelana. Ralik berpuisi. Platform Maya meningkat visibility.
pendapatan terjana melestari institusi. Mengerah keringat di muara sepi, tali cemeti mengikat titi. Merah semangat kami, keluarga FKP, mendukung universiti bermartabat fakulti. Menyusun jerami di pohonan ceri, indah suasana berjanji setia. Kampus autonomi urus takbir sendiri, kewangan dijana, fasiliti tersedia. Sekian wabillahi taufik wahidayah, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gelanggang bicara persoalan dan jawapan dibuka. Majlis mempersilakan panel hakim untuk mengajukan sebarang soalan sekiranya ada dan rumusan persembahan kepada kumpulan The Film Game. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tahniah kumpulan, semangat. Dah lama tak dengar semangat macam ni. Okay. Tahniah juga atas apa ni, projek yang dijalankan. Okay. Sistem ni kumpulan ada buat sistem secara online kan? Siapa yang buat? Kepakaran dalaman kami semua. Bagus. Tapi saya nak tahu mana jalan cerita membangunkan sistem. Bagi pembangunan sistem, kami mulakan dengan sistem yang tiada kepada ada, yeah, dan dibangunkan berdasarkan penyataan masalah dan juga concern kami kepada perkhidmatan fasiliti yang begitu rendah di FKP. Betul tuan. Saya memang concern sangat. Kalau satu sistem dibuat berdasarkan keperluan tu biasa. Tetapi jalan kerja untuk nak menceritakan you bangunkan sistem is start with the kita nak mengenal pasti spesifikasi, kita nak mengenal pasti sistem tu macam mana, feedback apa, fungsi apa. Kat situ semua memerlukan storyboard. And sistem ni disiapkan dalam berapa lama tempoh masa? Sebab tak ada, tiada penceritaan yang menunjukkan yang menjurus kepada pembangunan sistem. Okay, saya makanya sebab tu saya tanya. So, okay, sistem ni telah dibangunkan selepas sesi brainstorming pada bulan Februari. Okay. Alright, dan telah diteruskan selepas cadangan penyelesaian DU. Kami membangunkan program dan seterusnya menguji cuba program pada bulan Mei. So all together berapa bulan? Okay, all together kita ambil daripada yang kitaran PDCA DU bermula pada Mei sehingga cuba jaya dan pemantauan sehingga Ogos. So sekitar 3 bulan. 3 bulan. Uji cuba dijalankan pada bulan Mei. Mei, ya betul. Sebelum uji cuba tu dijalankan berapa lama? Uji cuba dijalankan selama dalam 2 atau 3 minggu, awal Mei sehingga hujung Mei sebelum kita release. Daripada mana sistem ni dibenchmarkkan? Macam mana you tahu you kena buat benda ni? Secara alaminya, secara konvensionalnya, sebelum ada sistem, you sebenarnya buat apa sampai tak laku tu? Okey, sebenarnya kami mendapati dalam mempromosikan fakulti, kita memerlukan satu template yang menarik di laman Sesawang. Jadi ketiadaan platform yang bersifat virtual 360 yang mana pelajar pengguna atau bakal penyewa akan mengalami pengalaman sebenar berada di dalam ruang yang bakal disewa. Jadi dengan situ timbullah idea platform ini perlu dibangunkan tanpa memerlukan bakal pengguna datang ke fasiliti. Sebagai tambahan kepada please, jawapan Cik Jeffrey tadi, soalan tadi bertanya about benchmark, dari mana kami benchmark. Sebenarnya kami dapat idea daripada universiti di luar negara, if I'm not mistaken di UK, di mana mereka memberikan satu virtual tour untuk user tengok sendiri keadaan universiti, keadaan fakulti dan keadaan kampus di situ. Dan itu secara tak langsung itu menarik minat, walaupun kami menarik minat orang-orang untuk pergi ke situ kerana kecantikan tempatnya. Okey, sebenarnya puan, kalau ikut jalan cerita puan ni menarik tapi tak ada dalam documentation. Makanya sebab tu tapi bukan bermakna dekat kumpulan ni je tau. Sebenarnya kumpulan lain pun ada masalah yang lebih kurang sama hasil pembacaan.
kami eh. Okey, makanya cerita tentang benchmarking, cerita berkaitan dengan dapat idea semua macam ni, kita nak benda tu diterjemahkan dalam bentuk orang kata yang boleh difahami. Sebab dalam nak membangunkan satu-satu sistem, tak kisahlah nak buat rumah pun dia ada step by step dia. So, kita ikut step by step tu, kita nak pembuktian. Sebab dalam pemarkahan cadangan dan penyelesaian, dia bukan hanya ada orang kata dapat mengemukakan cadangan penyelesaian dan alternatifnya sahaja. Bukan tu, tapi kita nak tengok pelaksanaan, how you implement, how you monitor. Okay, sebab dia menyumbang markah yang kedua tertinggi juga selepas daripada analisa peluang penambahbaikan. Okay, kemudian itu pertama. Yang keduanya adalah, kalau tengok dalam you all punya carta apa ni, gambar rajah tulang ikan ni eh. Baik. Saya suka nak menyentuh di gambar rajah tulang ikan ni. Sebab markah yang tertinggi tapi prosesnya sebenarnya tak tak, kalau cakap sebut alah gambar rajah tulang ikan satu bagi tulang ikan dua je. Tapi dia menyumbang markah yang paling tinggi. Kat mana kita nak tengok yang tinggi? Cuba, okey. Masalah yang saya jumpa adalah macam mana kumpulan mendapatkan apa ni, punca akhir. Sebab saya agak keliru. Contoh, kita ambil contoh tumpang sikit tuan sebelah ujung ni. Okey, contohnya kaedah, dari sudut kaedah. Dekat kaedah tu ke, biasa soalan dia akan tanya penggunaan perkhidmatan fasiliti di FKP yang rendah. Maka kenapa terjadinya, kenapa penggunaan fasiliti di FKP yang rendah? Kerana kaedah sewaan yang tidak jelas. Kenapa kaedah sewaan tidak jelas? Kerana kaedah sewaan tidak sistematik. Kenapa kaedah sewaan tidak sistematik? Kerana tiada SOP didaftarkan. Apa beza tidak jelas dengan tidak sistematik ya? Yang tidak jelas bermaksud kita tidak mempunyai SOP yang akhir, yang maksudnya SOP yang didaftarkan bagi kaedah sewaan. Jadi melalui inisiatif KIK ini, kami membangunkan SOP, menjadikan proses sewaan tersebut menjadi lebih sistematik. Maksudnya, kalau tak perlu ada kaedah sewaan yang tidak jelas, tapi hanya ada kenapa penggunaan perkhidmatan fasiliti yang rendah, kerana kaedah sewaan tidak sistematik. Kenapa tak sewaan tidak sistematik? Kerana tiada SOP didaftarkan pun boleh kan? Boleh juga, tapi sama puan. Kalau yang untuk approach yang lama, kita ada berapa banyak step? 8 step. Dan untuk approach yang terkini, kita kurangkan sehingga 6 step. Okey, kalau macam gitu, boleh bagi tahu yang apa ni, apa ni, SOP yang ada bermasalah atau SOP yang ada lemah, panjang sangat, mengambil masa yang panjang. Yang ini sistematik pun SOP juga. Kan? Thanks madam. Sebenarnya saya nak bagi tahu, you nak elaborate, you pakai konsep tanya kenapa, kenapa, kenapa dan kenapa. Konsepnya satu, memang you pakai tree diagram. Tree diagram tu daripada tajuk yang besar tu kecilkan kepada kaedah. Kaedah pertama tu kenapa, kenapa terjadi kerana yang pertama, kenapa jadi kerana yang kedua. Itu je dia punya turutan, tak susah. Kalau tak pun tadi you suka nyanyi kan, nyanyi lagu Bangau Oh Bangau. Nah, nyanyi Bangau Oh Bangau, kenapa kau kurus. It's a good idea. So benda tu dia takkan lari. So you boleh orang kata kalau tersah, memang saya cakap terus terang dia boleh mengelirukan, tapi you kena control. Baik. Yang tu okay? Sebab kalau sini salah, dia punya impact salah dia habis semua. Ya? Yeah? Yang tu masalah. Okey. Yang ketiganya. Okey, kumpulan dari segi justifikasi pemilihan projek betul bagus. Saya nampak banyak, terlebih banyak pun saya rasa dia macam overdue. Okey, you terlalu overdue dekat justifikasi. Is this because you nak prove kan yang you nak kata okey, projek ni memang kena buat because kalau tak buat dia teruk. Okey. So guna konsep yang untuk bagi priority. Priority tu penting. Ambil maklumat, jangan ambil maklumat kalau kita tabur je, ambil semua yang ditabur. No, you have to filter out. Okay, ambil yang mana berkepentingan kepada kumpulan. Okay, kalau dah sampai KPM semua tu,
adalah lebih baik kalau kumpulan masukkan apa ni apa keratan-keratan akhbar. Kita tengok dari skop realistik. Maksudnya kalau apa ni bangunan-bangunan kerajaan yang tertinggal, terbiar, tak terbela, tu pun boleh jadi efek kat dalam you punya projek. So Kak Man, you kena ada satu boundary. Bila masa you boleh pakai ni, bila masa you rasa okay, this is stop ni, kena ambil yang lain. Okay, so itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Bulan film game. Saya dipahamkan FKP ini berpindah pada tahun 2020. Yeah. Sebelum berpindah, anda berada di lokasi atas. Okay. Dalam setup kilang. Alright. So kalau pada ketika itu, fasiliti yang boleh disewa ada tak? Fasiliti yang boleh disewa peralatan. Aha. Tapi dari segi ruang memang terhad. Okay. Sebab kami dalam status menumpang fasiliti. Jadi sebelum tu ada tak penyewaan berlaku? Tak ada Encik Murshid. Sebenarnya pada fakulti lama kita tak ada fasiliti yang sendiri, fasiliti mewah, sebab kita menumpang fakulti lain. Okay. Contohnya bila berpindah ke fakulti baru, kita ada auditorium ni, sebelah ada dewan dewan kuliah. So, sebelum itu tak ada perabot tanah. Tak ada, surau semua tak ada. So alright. So maknanya saya nak tengok mungkin sebab kita kata kalau kata 2020 ni sometimes it's not because of the facility tapi because of COVID yang menjadi penyumbang banyak kepada penurunan pendapatan. Yeah. Alright, dari segi penyelesaian seperti yang dimention oleh Puan Nazila tadi, so we need to know the process step by step. Bagaimana benda itu berlaku. Yeah. Kita tahulah sekarang ni semua everything from manual turn to apa digital online. Yeah. So macam mana proses itu berlaku? We need to know lah. Yeah. Walaupun orang kata tak terlampau detail tapi at least ada step-step dia lah. Right, dari segi pemantauan atau sorry, dari segi penyeragaman. Tadi ada dijawab bahawa anda membuat benchmark daripada website di luar negara lah. Okay. Sekarang ini berkenaan dengan penyeragaman, adakah anda bercadang untuk menjadikan penyelesaian ini sebagai satu penyelesaian yang boleh digunapakai di seluruh universiti, not only at FKP tapi di seluruh UTM? Bagi skala yang kecil, kami bermula di fakulti level. Jadi untuk penyeragaman, kami membuat hebahan umum kepada semua warga fakulti. This is the standard procedure. Okay. That everyone need to follow. Right. You must sediakan satu apa kita panggil satulah. Apa dia panggil bukan apa mana you sediakan platform orang ni akan letakkan. Misalnya kita kata kalau kita ni format ni kan, kita buat projek ni format ni semua orang akan guna format ni. Mula yeah, begitu dan sebagainya. Yeah. Maksudnya untuk you punya website pun kalau nak digunapakai oleh fakulti lain, they need to use that. Seperti so bagus template, template. That's the word. Template. Yeah. Cara yang baik tuan. Terima kasih. Jadi maknanya that is your product. Mesti ada registered product as your product. Walaupun digunapakai oleh fakulti lain di universiti yang sama, lagi baik kalau digunakan oleh other universities as well. Ya, yeah, betul. Yeah. Kena copyright kan? Copyright lah, okay. Bubur lah apa. Tapi as long kalau template tu dah jadi hak anda, so you have something lah. Kalau itu nak jual pun kemudian ada juga pendapatan. Kalau lah ya, betul. Okay. Cadangan yang baik. Right. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Jadi tak boleh bagi cadangan banyak-banyak. Thank you very much. Okay. Terima kasih. Okay. Saya rasa sama dengan tadi. Kalau anda tengok anda punya, anda ni bijak sikit kata pembaduan anda, ha? Bijak sikit kan. Tapi sebenarnya dia patut nak cantik lagi. Kata pembaduan ni bubuh dalam satu bulan ada 4 minggu atau 5 minggu kan. Jadi straight forward orang nampak. Tapi bila saya tanya nanti anda boleh jawab lah kan. Sebab
saya nak baca minggu keberapa buat tu tak nampak. Itu ketidik, mungkin ketidikan kumpulan lah, nak trik panel penilaian. Itu satu. Kemudian cuba buat sebegitu rupa. Macam Puan Nazira tanya tadi, patutnya you tak payah kira dah. You tengok you punya tu dah, you akan nampak lah. Sekiranya you buat the time flow atau carta perbantuan tadi macam yang saya cakap ni. Okay, kedua, kalau saya tertarik dekat kumpulan ni, kalau anda tengok dekat Fedah Ketara 1, 2, 3, 4, dia ada sebelum dan selepas. Sepatutnya anda gunakan this data untuk present sebelum tadi. Kan? Sebelum tadi, masa anda buat analisa masalah. Tapi benda-benda ni kurang diketengahkan pada awal ni. Itu yang Puan Ketua Penilai kita tanya tu. Dia tanya-tanya-tanya kan. Sebenarnya you tak payah buat macam saya cakap kumpulan pertama tadi, tak payah buat ayat banyak sangat. Just go to the data. Data ni powerful. Sama dengan you cakap sebelum ni, Tuan Haji Musyid tanya dekat dulu sana ada tak ada? Tak ada. Sebenarnya you go to the flow. You buat flow. You buat flow chart. Kita kerja pun ada flow kan? Betul-betul. Ha, guna benda tu. Kita berikan IK ni saudara-saudari, sebenarnya nak mengajar kita ambil the tools, guna untuk kerja apa? Harian. Harian. Sedara, saya daripada 85 balik dari Jepun, kemudian MPC bimbing saya. Saya bekerja sekarang berstatus ni. Saya masih menggunakan this tool, Shishikawa diagram, tree diagram untuk kerja harian saya. Staff saya, saya ajar pakai tree diagram je sedara. Saya tak pakai visual diagram. Tree diagram is the powerful, macam Puan cakap tadi. Kalau you terjemahkan dalam tree diagram, dekat dalam tree diagram you akan jumpa the real root cause, then what is the solution. You bukan bla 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 banyak. Saya present to my management just using one piece of paper, bubuh tree diagram je. Management you suruh buat IK ni untuk apa? Inovasi. Inovasi. Satu, nak you apply dalam kerja harian you. That is more important. Okay, you tengok eh. Macam saya cakap tadi, data-data tadi. Kalau you template belakang depan semua, juri akan bagi markah senang ya. Atas katil. Saya selalu buat kerja macam tu lah. Senang. Ini nak selak, saya cari-cari tak jumpa. Cari-cari tak jumpa tu yang tanya soalan nak sini. Okey? Okey. Terima kasih. Majlis mengucapkan terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada semua panel juri atas soalan dan pendapat serta teguran yang diberikan. Baik,